Dan mari kita beralih sekarang dan menonton bagaimana garam ditipu. Kita semua tahu bahawa garam asli diekstrak dari air laut. Selepas air laut dipam ke dalam kolam besar, air dibiarkan di bawah cahaya matahari selama beberapa hari sehingga mengejat dan garam mendap di bahagian bawah, kemudian dikumpulkan, ditulenkan dan disediakan untuk penggunaan manusia. Sudah tentu Sesetengah kilang bergantung pada penyejatan air laut melalui penyejat industri dan bukan melalui cahaya matahari untuk mempercepatkan proses. Dan terdapat garam batu yang diekstrak dari mendapan garam batuan bawah tanah yang terbentuk hasil penyejatan tasik atau laut purba. Lombong digali dalam mendapan garam menggunakan peralatan berat dan batu garam dikisar dan dipisahkan daripada kekotoran, kemudian garam diproses untuk mendapatkan tahap ketulenan tinggi, dan beberapa elemen seperti iodin ditambah kepadanya, dan beberapa mineral mungkin ditambah kepada garam untuk meningkatkan nilai pemakanan. Selepas kita tahu bagaimana garam asli dihasilkan, Mari kita tonton kaedah utama penipuan garam dan bagaimana membezakan antara garam asli dan tiruan. Biasanya, matlamat pemalsu dalam menipu garam adalah untuk meningkatkan beratnya dan untuk menambah baik penampilannya menggunakan bahan yang tidak sesuai untuk dimakan atau berkualiti rendah. Antara kaedah penipuan utama ialah menambah kapur kepada garam, seperti yang mereka lakukan dengan gula, dan untuk mengesannya anda boleh melakukan ujian yang disiarkan oleh Agensi Piawaian dan Keselamatan Makanan India, FSI. Letakkan sedikit garam dalam segelas air dan kacau dengan baik. Garam yang tidak ditipu larut sepenuhnya dan tidak meninggalkan sebarang mendakan di bahagian bawah. Tetapi jika garam ditipu, warna air berubah kepada putih sedikit dan beberapa kekotoran muncul di dasar gelas. Garam boleh ditipu dengan menambah serbuk gipsum, menyebabkan peningkatan berat yang tidak normal tanpa mengubah rasa garam. Dan ini boleh dikesan dengan meletakkan garam dalam air. Jika anda perhatikan terdapat sisa pelik di dasar gelas, ini mungkin menunjukkan kehadiran bahan tidak larut seperti gypsum. Juga, garam yang ditipu dengan gypsum mungkin mempunyai rasa tidak semula jadi. Garam juga boleh ditipu dengan kanji. Biasanya garam tulen larut dengan mudah dalam air, manakala jika ditipu dengan bahan lain seperti kanji, beberapa zarah mungkin kekal tidak larut. Jika anda perhatikan perbezaan dalam rasa atau perubahan tekstur apabila menggunakan garam, ini mungkin petunjuk kehadiran kanji. Sesetengah peniaga menambah warna putih buatan untuk menambah baik keputihan garam, menjadikannya lebih tulen daripada sebenarnya dan pewarna ini muncul dengan anda dalam ujian air. Garam tiruan biasanya mungkin meninggalkan rasa tidak semula jadi atau pahit dan bentuknya mungkin tidak sekata dan mengandungi ketulan. Tetapi garam asli adalah mudah mengalir dan bebas daripada ketulan butiran tekstur dan putih bersih, cepat larut.